Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Aida Murad dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung Unpack 2018 telah disahkan akan berlangsung di Kuala Lumpur pada 11 Oktober ini. Pada acara tersebut, pihak Samsung dilihat akan melancarkan Samsung Galaxy S7 2018 mereka, yang mana melalui imej pengolokan yang tertiris, ia memaparkan rekaan 3 kamera utama menegak dan skrin 18:59 tidak bertakuk. Huawei telah memperlihatkan satu video acar untuk rekaan Huawei Mate 20 melalui akaun Weibo rasmi mereka. Pihak mereka juga mengesahkan bahawa 3 kamera pada Mate 20 akan disusun dalam bentuk segi empat sama dengan susun 2x2 dan akan dijana dengan chip Kirin 980 serta akan dilancarkan pada 16 Oktober kelak. Selain itu, Mozilla pula telah melancarkan player web yang direka khas untuk penggunaan teknologi Reality Maya dan Reality Gabungan, dikenali sebagai Firefox Reality. Player web ini dilihat hadir dengan enjin quantum, sokongan papan kekunci maya dan ciri privacy seperti yang terdapat pada player web utama Firefox. Google Play Family Link pula kini telah boleh diakses untuk semua pengguna di Malaysia. Aplikasi ini dilihat sudah boleh diakses oleh beberapa pengguna melalui Google Play Store sekaligus membolehkan orang ramai untuk membeli permainan serta aplikasi dan berkongsi dengan ahli keluarga yang lain. Akhir sekali, Instagram kini telah hadir dengan fungsi baru yang membolehkan orang ramai untuk membeli belah menerusi stories yang dinamakan sebagai Shopping in Stories. Instagram juga turut melancarkan fungsi Shopping in Explore yang mana fungsi ini akan diaktifkan secara berperingkat dalam masa terdekat ini. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Kita berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Saya Aida Murad untuk Amans. Okay, bye.